Polis kini memburu seorang lelaki yang bertindak merompak sebuah kedai runcit bersenjatakan sebilah parang panjang. Kejadian ini dilaporkan berlaku di Jalan Seroja, Bukit Sentosa Rawang pada 15 April 2024. Timbalan Ketua Polis Daerah Hulu Selangor berkata pengadu yang sedang berniaga di kedai tersebut telah didatangi seorang lelaki India yang memakai topeng muka dan berbaju biru. Difahamkan, suspek telah meluru ke arah kaunter kedai dan memecahkan mesin wang sebelum melarikan wang tunai berjumlah RM300 dan dua telefon bimbit milik pengadu. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian diminta menghubungi balai polis berdekatan bagi membantu siasatan.